Tuan tengok, tuan-tuan, Imam Bukhari. Imam Bukhari, guru dia siapa? Dia mati 256 Hijrah, Imam Bukhari. Guru dia siapa? Gurunya ialah Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal disebut Al-Muhaddisin. Muhaddisin yang menghafal 1,000,000 hadis. 1,000,000 hadis. Dia mati 241 Hijrah. Imam Ahmad bin Hanbal, tuan-tuan, guru dia siapa? Muhammad bin Idris Al-Syafi'i. Tengok. Saling menghormati di antara satu sama lain. Imam Syafi'i, kalau siapa pergi Mesir, tuan-tuan, tuan-tuan tengoklah, dekat kubur dia ada kubah. Di atas kubahnya, pemerintah masa tu letakkan kapal. Saya pergi tanya, kenapa di atas kubah ada kapal? Lalu diberitahu, Imam Syafi'i ilmunya seperti mana lautan, dia kata. Maka kapal yang berlayar itu, di bawahnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i macam lautan. Hebatnya, tuan-tuan. Imam Syafi'i ni gurunya siapa? Sufyan Uyainah. Sufyan Uyainah ni, bila Imam Syafi'i berguru, dia kata apa? Wahai Syafi'i, sudahlah. Ilmu aku ni, semua dekat kamu. Pergi belajar dengan guru lain. Cuba tengok. Orang dulu lagi belajar, lagi tawaduk dia. Pergi belajar guru lain. Sekarang belajar kat mana? Pergi kat guru tu. Jangan belajar guru lain. Mengaji dengan aku saja. Aku hebat. Mengaji dengan Ustaz Abdullah Khairi tu kulit semua. Aku isi. Kalau isi tak ada kulit, tuan-tuan tahu apa dia? Tai. Kalau nak hebat, kulit kena hebat, isi akan hebat. Betul tak? Tengok buah durian. Pegang dah, berdarah tangan dah. Nak buka, susah. Isi dia, Musang King. Ha, tu. Sebab tu tuan-tuan, dia kata apa? Pergi guru pula. Dengan apa? Imam Malik bin Anas di Madinah. Tengok-tengok. Guru sama guru saling menghormati. Tapi kita sekarang ni tuan-tuan, kadang-kadang guru pun tak hormat dah, tuan-tuan. Tambah-tambah ustaz macam saya kan. Ustaz engineering pula tu. Lagi tak hormat lah. Ni, hormat. Pergi Malik Anas. Tuan-tuan bayang tengok. Pergilah Imam Syafi'i. Sampai-sampai jumpa Gubernur. Wahai Gubernur, boleh tak saya jumpa? Bawa saya jumpa Malik bin Anas. Apa Gubernur ni kata? Aku boleh bawa Jabal Uhud dekat kamu, wahai Syafi'i. Tapi aku nak bawa jumpa Malik bin Anas, aku tak sanggup, dia kata. Gubernur dulu hormat ulama-ulama. Tak sanggup, dia kata, nak jumpa. Aku takut, dia kata. Aku boleh bawa Jabal Uhud, tapi Malik aku tak berani. Kamu pergi sendiri. Imam Syafi'i pergi. Sampai-sampai diketuk pintu, keluar pembantu Malik bin Anas. Kenapa? Siapa kamu? Saya Muhammad Idris Asyaf. Imam Syafi'i baru kenal. Buat apa? Aku nak jumpa Malik bin Anas, Imam Malik. Aku nak belajar dengan dia. Pembantu ni masuk. Wahai Imam Malik, di luar sana ada Imam Syafi'i. Dia nak belajar dengan kamu. Apa kata Imam Malik? Bagi tahu Syafi'i. Ini kitab aku Al-Muwatta', suruh dia hafal. Kemudian datang jumpa aku. Al-Muwatta' ni daripada Wata'ah. Wata'ah tu maksud apa? Mengumpulkan semua pendapat ulama, diletakkan untuk istinbat hukum. Siapa boleh baca Al-Muwatta' memang hebat. Pergi bagi tahu dia, suruh hafal dulu, jumpa aku, baru belajar. Pembantu keluar, wahai Syafi'i, Malik kata, Imam Malik kata, kamu kena hafal Al-Muwatta' baru jumpa dia. Apa kata Imam Syafi'i? Bagi tahu dekat Imam Malik, Al-Muwatta' di sini. Dalam kepala. Tengok macam tuan-tuan lah nak dengar ceramah. Tak perlu bawa apa. Semua tuan-tuan lebih hebat daripada Imam Syafi'i. Semua dalam kepala otak tuan-tuan. Kan? Alah, selalulah saya duduk mengajar. Tok guru bawa kitab punya banyak. Anak murid tak bawa. Bila tanya mana? Sini ustaz. Ni, semua di sini tuan-tuan. Imam Syafi'i menghormati Imam Malik tuan-tuan. Bin Anas. Imam Malik guru dia siapa? Abu Sunan. Abu Sunan guru dia siapa? Al-Akhras. Al-Akhras guru dia siapa? Apa? Gurunya ialah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah guru dia siapa? Nabi SAW. Sebab tu kita belajar kena ada guru. Kalau ada basic dah ada, tak apa, baca buku. Kalau tak ada basic, baca buku. Al-Syaitanu Syaikhuhu. Syaitan akan guru kita. Sebab tu kalau tuan-tuan sibuk macam mana pun, ada ilmu, tuan-tuan akan rasa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utu'il madarajat. Allah akan angkat darjat kita.